November 21 pasang. Maksudnya orang ni, wanita ni adalah dia tak dapat konsif. Ya betul. Tak dapat mengandung. Tak dapat mengandung. Dan mungkin ada yang dah cuba banyak tahun. Betul. Okay. So dia dah cuba, dah try macam-macam. Last kali, kalau masa saya run klinik dulu, saya suka prescribe patient dengan ubat-ubatan dan juga multivitamin, multimineral. Jadi saya nampak isu dia, patient ni nak kena spend banyak, kos mahal dan kena telan berbelas pil. Jadi end up, saya formulakan susu FAT daripada multivitamin tadi tapi bersih berkelasan makanan. Jadi semua orang boleh minum, semua suplemen yang boleh. Yes, suplemen yang boleh minum. Lelaki pun boleh minum. Lelaki pun boleh minum. Subuh sangat. Ya. Yeah. 21 pasangan. 21 pasangan apa nama? Ya, yang ya, sekadar direkodkan. Yang terkini, formula terbaru? Yang taruh, yang itiak kembar tu triplet ada seorang. Kembar 3? Yes, kembar 3. Yang tu kami nak interview bulan Julai sebab beliau baru. So, ni first time dapat kembar 3? Yes. Teknologi baru? Bukan, tapi susu sama. Tapi rezeki dia, rezeki kembar 3. So, dapat kembar 3. Dia pernah matang. Dia terpaksa bersalin 33 minggu. Jadi tu yang kita, okay, kita tapi sopan okey, alhamdulillah. Sopan alhamdulillah, ibu anak okey. Kami pun terkejut. Masa saya live baru dia bagi tahu dia reveal. Doktor, terima kasih keluarkan susu FAT ini. Sebab saya baby triplet. Sangat bersyukur lah. Rupanya Allah uji saya susah dulu untuk terdorong untuk cipta FAT. Saya still bekerja tau. Awak kerja apa? Saya bekerja dengan Petronas. Bagi yang lain guys. Masa tu saya tengok pandai dia macam masa dia dalam klinik, saya tengok macam saya suka bahagian macam nunggu. Saya suka Figures. Masa tu dia calculation apa semua macam tak boleh. Out. sebab dia kira okay, lead cost kena jual banyak ni. Saya daripada set lain saya fikir tak boleh, saya pun kena macam ni. Dia tak ambil kira tu semua? Dia tak ambil kira kos gaji bekerja ke kedai tu, tak ambil kira? Tak ambil tau. Beli barang berapa, jual berapa? Lantak kau? Macam tu. Okay. Lepas tu macam ada satu ketika tu kau, saya tengok macam memang dia messy sangat tau. Macam tak kurus apa semua. Dia macam selalu stress lah. Selalu stress. And then masa tu saya pun decide saya nak quit kerja. Tapi masa tu ada cleaning lagi? Ada cleaning. Oh, masa clean lagi awak dah join? Ah, saya dah join. Alright. Yeah, saya pun masih bekerja lah. So, dia run dalam 2-3 bulan. Lepas tu saya cakap saya terpaksa insan lah kepada orang dia. Berani awak? Lepas tu... Yelah, berani lah kan? Tempat yang memang bayar gaji RM5,000 sebulan. Tiba-tiba pergi tempat yang tak pasti dia bayar RM5,000 sebulan. Betul? Gaji sendiri pun tak. Memang terdapat gaji? Sampai sekarang? Tak, sekarang. Alhamdulillah. Cakap, betul ke begini ni? Ada sama, saya punya kawan tu cakap, gila pada pergi kerja. Masa tu dia belum belajar lagi? Belum reshoot lagi? Belum. Okay. Lepas tu saya pergi jumpa saya punya manager. Saya cakap saya nak pergi kerja. Saya nak fokus on business. On bini dia? Haa. Lepas tu manager saya cakap fikir betul-betul. Saya bagi awak satu minggu fikir betul-betul. Sebab yelah kenaikan gaji tu shock lah tau. Sebab saya punya kerja tu tak susah. Sebab saya naik kapal 3-4 hari, lepas tu saya balik rehat seminggu. Lepas tu naik lagi kapal 3-4 hari macam tu. So rehat saya tu, saya duduk kat rumah. Saya standby kat rumah. Lepas tu cakap, fikir betul-betul. Lepas tu cakap, betul lah kan? Saya terpaksa berhenti. And then masa saya berhenti tu tau, masa saya handle dia punya punya sale setiap hari, saya buat kira-kira, memang tak macam tak mampu nak bayar. Rugilah sebenarnya. Rugi. Saya terpaksa daftarkan dia masa zero cost marketing kelas mungkin marah tau. Marah dia? Kenapa dia daftarkan saya kelas? Saya tak tahu ritual. 2019, first time lah saya join kelas zero cost marketing masa bulan 3 tu. Dan saya duduk macam kat sini, duduk belakang sikit lah waktu tu. Duduk belakang tapi dok showcase kan result Titan kan, saya terbakar. Okey, malam tu saya akan boleh share visa tu bagi awak keyakinan. Keyakinan. Saya rasa tak mustahil sebab saya rasa sebelum ni sejuta setahun macam mana nak buat kan? Masa tak tahu. Masa tu sejuta setahun. Sekarang ni sejuta sebulan. InsyaAllah kita doa nak 9 juta sebulan. InsyaAllah. Okey, nak kerjaya tu. Okey, lepas tu itulah yang menyebabkan saya terus balik saya saya terus sign up Titan. Tapi masa tu masa klinik. Masa klinik, ya. Alright, let's see masa klinik sekejap.
Saya adalah tengok patient, konsul, lepas tu prescribe ubat. Masa tu kalau bagi ubat tu nurse lah. Dan saya juga kena kira stok. Ada staff? Staff masa tu dua orang macam apa tu. Struggle masa tu? Masa tu saya tak tahu nak delegate kerja macam mana. Okay, lagi. Saya tak tahu nak handle staff. Tak boleh bagi dia kerja? Tak ada masa? Tak ada masa. Tak boleh tinggalkan klinik? Ya, yeah, tak boleh tinggal klinik. Kalau ada doktor lokum, orang tak nak jumpa doktor lokum. Orang nak jumpa saya juga. Issue dia. Dan sales? Sales waktu tu start 90, kalau paling tinggi 90,000 sebulan lah masa run klinik. Tapi kira cash flow pun tak reti, main letak je. Ilmu bisnes tak ada waktu tu. Tapi bila kita dah join ritual, waktu tu baru kita tahu, oh kita kena kira macam ni, dah salah kira sebelum. Jadi baru kita boleh ambil gaji. Masa tu baru Barbie nampak berubah lah. Berubah. Masa nak join title tu, first day tu dia cakap saya, saya dah sign out, saya dah nak bayar title, bayar fee. Saya pula kecapal tu macam mana, macam-macam hutang. Masa 6 bulan tu, sepanjang 6 bulan, saya memang berhutang dengan kawan dia. Sebab memang kita lost sangat. Negatif lah income. Lepas tu dia sendiri cakap saya nak spin. Tapi dah masa 6 bulan saya nampak dia punya perubahan. Nak berhenti klinik? Tak. Berhenti belajar. Tak sabar, tak terasa dia proses. Okay. So tak nak belajar lah? Tak nak belajar dah. Tapi saya nampak dia punya perubahan tu ada. Leadership dia, cara dia bercakap. Saya nampak dia berubah kat situ. Lepas tu cakap relax, tenang dulu, belajar dulu. Duit tak apa, biasa je. Mana kau nak dapat laki macam tu weh? Kau ada ke tu? Behind the scene. Lepas tu? Lepas tu apa yang awak buat, apa yang buat awak percaya atau yakin? Sebab satu saya tengok dari segi dia punya leadership dia. Nampak dia berubah? Nampak dia berubah. Cara dia bercakap pun lain tau. Dengan saya ada macam tak ada stress-stress. Cakap lembut je. Tenang. Lepas tu dia punya income ada. Sebab saya pun nampak peningkatan lah. Sebab masa tu kan setiap minggu ada weekly focus tau. Saya pun curi-curi dengar lah ada sekolah tau. Halal-halal. Lepas tu setiap kali dia balik ICM. In the circle meeting tu untuk Titan. Jangan risau pasal Titan ni. Saya pas orang pasal Titan tak. Saya dia tengah cerita perjalanan dia dengan Iwan Man tu. Cakap saya nak jual klinik saya. Lepas tu saya kata dia tanya nak buat apa? Nak buat produk ni, ni. Nama tak tahu saya tak ingat. Saya buat juga dia cek sendiri saya tak ingat. Everty.com dan tak tahulah. Nama dok. Everty International Senang Berhad dok yang bagi nama company. Lepas tu saya kata kita tukar model bisnes. Itu adalah kekuatan saya. Saya boleh tukar bisnes orang. Daripada dia buat sejuta setahun, saya kata kita buat lebih sikit. So kita tukar. So dia jual lah klinik dia kan. Klinik RM1,000 tu. Maksudnya RM250,000. RM250,000 habis itu buat Everty. Yes, dan boleh cover hutang semua. Okay, final figure 8 juta. Bermakna sebulan buat 1.5 juta. Betul. Possible ke orang lain dapat tu? Atau benar sesuatu yang macam tu? Possible kan kalau dia jumpa dok. Kalau dia belajar kalau dia ada ilmu dok. Bagaimana awak boleh dapat faham nak buat 16 juta atau 18 juta tahun lepas suara ni? Awak faham ke? Awak tahu ke? Pernah ke buat 18 juta selama ni? Tak pernah dok. So, apa yang menyebabkan buat aku boleh capai. Dan awal rasa, kita boleh capai ni. Sebenarnya, yang capai 18 juta tu lah sebenarnya. Tahun sampai 2022 tu, saya baru join Titan Premier. So, sebelum ni, dia je yang ajar. Dia bagi apa semua saya. Saya pun tak faham, susah, pening. Dia je faham, saya yang pening. Yes. Baru ni kita berhabis sesi. Dia nak pergi Indonesia. Dia dah ada partner Indonesia semua. Dan saya make sure dia step dia tu. Supaya dia dapat silap. Malaysia bukan game biasa-biasa. Okay. Macam? Bagus. Saya bagi chance sikit lah. Ada soalan? Jangan-jangan aku buka soalan.